6 ke nanti lagi cak. Alah. Ada sanggup pun. Sanggup. Tangan je lah, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kita ketemu lagi. Ini kami mancing di Lubu Larangan ini. Nanti spotnya di sini ya. Mantap. Ya, Asmir Peseng lagi strike, guys. Oh no. Sebenarnya di Sarawak. Alah. Muncul Mas Bro. Togok lagi ngondan. Lagi tuan ini kopi kita ini kampung. Ini buah mah? Suara lo orang di belakang. Kami gambar. Barang kau dah hilang. Kopi buat jap. Enam ke nanti lagi cak. Dipotong di kanan lah. Mana boleh? Kau nulung di dunia kan dulu. Makan ya, Pak. Pak, marah saya, Pak. Pak, marahnya, Pak. Baik, Enggak makan dia. Ini sewe pun. Ini sewe. Ketia apa nih, Pul? Ini ketia, Pak. Gawat juga ikan sekopul. Boleh pocah tolu dulu, Pak. Cuma lah pocah tolu, Pul. Kau lihat nah. Tak makan dengar. Hah? Ketia ha. Tongkat. Bilang lah. Ajian tarik, Pak. Ajian tarik. Oke, bawa kan.
Nah, baik nak. Berat wah. Apa? Kalau jerat kau. Kita lewat mau di mana? Iya. Oh, aduh, hello ni jadi. Tahu tak? Lawan macam. Awak di mana? Oi, mang. Wah, ini dia. Apa lah ya, lawan ni. Kita lah le nah. Giờ orang ni bengkok. Phải cái này nó có đau không à? Nah. Lah. Sanggup. Tangan je lah, Pak. Kami belum cak. Nah, dah. Ah, Boleh makan anak. boleh makan di rumah nak cak. Ah, lain. Cadangnya lah, Pak. Mantap pul. Kau pecat dulu. Mau long dia, Pak. Mau long masuk air dia. Ah. Tu cadangnya, Pak. Laris pagi, Pak. Mantap. Nó cũng con này nữa. Ada kayak ini dia. Rayo. Bạn quê thì cái kawan. Cái này là dài. Sanggup lah dah em. Buka baju di belakang. Iya. Buka baju di penangguk ya. Hati nak mandi udah, matu lu macam aku ni. Ha. Ha. Ni lah lo. Ni lah. Ni lah cara. Đang ni lah. Ở đây mà nỏ lòng nhà chứ mà chụp ảnh trước thì dùng. Gayang dah. Oke Mas Bro, kita pulang dulu Mas Bro. Jangan lupa di komen dan juga di subscribe ya channel ini, supaya channel ini bisa berkembang.